Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan 15 penjawat awam kerana disyaki menerima rasuah lebih RM2 juta daripada sindiket penyeludupan tembakau, rokok dan arak secara haram. Tanggapan dilakukan bahagian pencegahan pengubahan wang haram AML SPRM susulan Op Samba 2.0 yang dijalankan bersama Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan Bank Negara Malaysia BNM sejak Isnin minggu lalu. Sumber berkata kesemua suspek lelaki berusia lingkungan antara 30-an hingga 50-an itu ditahan kira-kira pukul 2 petang semalam di Ibu Pejabat SPRM ketika hadir memberi keterangan. Katanya kesemua suspek akan dibawa untuk permohonan reman di Mahkamah Majistret Putrajaya hari ini.